Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob menzahirkan sokongannya terhadap calon Barisan Nasional BN Parlimen Titiwangsa Dato' Sri Johari Abdul Ghani dan ingin melihat bekas Menteri Kewangan II itu mengisi portfolio dalam Kabinet. Bercakap dalam program tinjauan mesra di Parlimen Titiwangsa malam Selasa, Perdana Menteri berkata negara amat memerlukan pemimpin yang berpengalaman dan penuh dedikasi seperti beliau. Justru tegasnya kemenangan Johari adalah perkara terpenting yang akan menentukan kedudukannya sekaligus turut menggesa pengundi supaya menterjemahkan sokongan melalui undian kepada calon BN itu. Sementara itu, Johari berkata walaupun tewas di Parlimen Titiwangsa pada PRU14, beliau tidak pernah lari daripada perjuangan untuk menjaga serta melindungi kebajikan masyarakat di kawasan itu. Johari yang pernah memenangi kerusi Parlimen Titiwangsa pada PRU13 turut menegaskan BN bukan hanya parti yang mempunyai pengalaman luas mentadbir negara, malah tidak pernah bergaduh sesama pimpinan demi merebut jawatan. Ketua Pemuda, Ketua Wanita, Ketua Puda, Ketua Puteri, seterusnya pengantin.